Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sahabat-sahabat semua, hari ini Kim Sidiki akan berkongsi kepada sahabat semua bagaimana cara kita nak custom meter. Hari ini Kim Sidiki akan buat meter custom untuk meter Moderna City. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan locengnya. 110. Okey guys, apa yang perlu kita buat adalah yang pertama adalah kita membuat marking lah. Okay, untuk marking kita buat macam ni. Lepas tu ambil ni marker pen yang 70 yang tak boleh padam. Kalau kita pakai yang boleh padam, kadang-kadang tergesel dengan tangan dia hilang lah warna. Kalau kita pakai yang 70 ni dia payah lah, dia nak ketanggalan, nak hilang punya tulisan tu. Okay, jadi makin sedikit dah tanda, makin sedikit dah marking kan, yang seperti yang sahabat lihat. Jadi selepas itu, selepas kita dah marking cun-cun kan, kita dekat ni, lepas tu kita ambil pen ni, kita buatlah macam tu kan, kediling. Lepas tu sahabat boleh ni, lepas tu sahabat boleh lay lah, boleh korek. Kalau boleh korek tu jangan lebih lah. Okay, bulatan tu hanya untuk bagi marking kan. Jadi buat tebuk lubang tu kira belakang sikit daripada garisan. Jangan tebuk sampai ke hitam tu, belakang garisan hitam. Untuk kita pastikan kita punya korek tu ngam lah kan. Okay, yang seterusnya kita ambil mesin lay. Kita ambil mesin lay, kita akan korek lah untuk bagi ngam eh. Untuk sahabat lebih faham lagi, jomlah kita tengok video ni sampai habis. Terbaik. Okay, nampak? Potong belakang garisan eh. Jangan potong dekat hitam tu, potong kat garisan eh. Okay guys, kita kena potong, dia melekat. Dia panas kan, putaran kita. Putaran yang laju memanaskan plastik dan mencairkan plastik. Dia melekat seperti ini lah. Berhati-hati menggunakan mesin kerana mesin ini tajam. Okay, jom kita sambung balik. We'll be right back.
Okay guys, jadi KCD tidak siap potong. Alhamdulillah fit-fit. Ngam-ngam soy kan. Okay, memang ketat ni. Tak goyang. Tak goyang. Fit-fit, tapi untuk memberikan waterproof kepada kita punya meter supaya air tak masuk, KCD akan pakai gam lah. Gam apa? Nama dia gam lilin ya. Kat keliling ni untuk elakkan air masuk. Kalau KCD dah isi gam lilin, maka tak ada lah air masuk. Jadi apabila KCD dah gam lilin, maka akan nampak kesan gam lah kat lilin, kat keliling ni. Tapi kesan dia tu kat belah dalam, tak ada masalah. Untuk menjadikan meter sahabat-sahabat semua cantik, padu power, sahabat boleh pakai tinted lah. Tinted fiber kan, ataupun tinted hitam. Memang cun lah, memang cantik lah. Jadi inilah bentuk dia yang KCDT buat untuk meter digital City 110, Morena City 110. Untuk motor lain pun KCDT ada buat custom ke. Kira motor apa-apa pun boleh buat. InsyaAllah tengok dia punya keadaan meter. Jadi meter digital macam-macam jenis. Jadi KCDT akan bagi yang grade A lah. Grade yang ok lah, supaya senang setting sahabat semua punya meter lah. Kan? Senang pasang apa semua. Jadi KCDT tunjuk kan. Ok, belah belakang ni untuk adjust. Dia boleh tekan seperti yang sahabat dengar. Ok, yang ni paling best model meter digital ni kita pakai speedometer lah. Kita boleh pakai yang asal, yang kabel punya. Sebab yang biasanya pakai sensor kan, sensor kena buat bracket baru untuk gerakkan speedometer. Jadi untuk model ni tak perlu. Kita cabut yang lama, pasang kat baru, terhidup. Dalam bentuk digital lah. Dia ada tulisan digital kat sini. Kalau nak tengok tulisan digital tu, boleh tengok lah yang KCDT buat untuk EFI. Cari video KCDT, tekan logo cahaya di atas tak, tekan video, lepas tu cari lah meter digital EFI. Ada yang jenis ni KCDT buat, KCDT ada nyalakan lah. Jadi dia akan bentuk digital lah. Dia ada minyak kan, dia ada speedometer dia. Kira okey lah, sedap lah pakai meter ni. Jadi dari setting dia, nak setting dia punya speedometer dia, senang. Okey, jadi minyak pun ada, meter minyak ada sekali. Okey, complete set. Untuk meter minyak, RPM ada sekali. Ada complete set dah ni. Jika berminat, boleh order kan. Okey, boleh order terus ke kedai Shopee CDT Cahaya di atas tar. Boleh message lah dulu nak meter apa-apa. Okey, ataupun WhatsApp je terus ke 0189017832. Disebabkan message beribu-ribu masuk kat WhatsApp, kalau nak cepat kat Shopee lah. Okey, okay guys, jadi KCDT akan gunakan gam lilin ni untuk bagikan waterproof kat belakang ni, kat keliling ni. KCDT akan gunakan hot glue gun ni lah, ataupun orang panggil gam lilin. Okey, jadi KCDT akan gunakan untuk belakang ni. KCDT akan letak supaya dapat menghasilkan waterproof, supaya air hujan tak masuk. Okey, jadi nanti untuk kalau ada kesan gam lilin tu, nanti sahabat boleh letak tinted fiber ataupun tinted hitam. Untuk kat atasnya lah. Sahabat potong lah, sahabat semua pandai, senang je kan. Kalau saya tak boleh buat, hantar ke kat bengkel, suruh dia buat potong kan. Okay, bengkel dia tahulah. Okay, jadi kalau nak cantik bubuh yang fiber lah, cari tinted fiber kan. Okay, kalau setakat ini sajalah perkongsian KCDT. Nak bagi sahabat-sahabat semua motor, sahabat-sahabat semua cantik dan padu. Okay, okay, kita tunggu gam ni panas. KCDT dah on kan switch, bagi dia panas sikit untuk cair kan. Sekarang ni KCDT akan adjust untuk bagi meter ni samalah. Okay, agak ketat sikit nak pusing dia, sebab dia fit-fit. Okay, dah sama. Alhamdulillah, kita dah adjust bagi sama meter ni, supaya panel meter nanti dia akan hidup tu seimbang lah, sama lah kan.
Okay guys, sekarang gam sudah panas. Kain CDT akan letaklah kat ni, kat keliling meter ni. Okay, sahabat boleh tengok. Okay, nampak tu. Pastikan di celah-celah meter tu kena lah segam tu, supaya air tak masuk. Okay guys, kain CDT dah letak. Untuk mempercepatkan gam ini keras, kita letak kat kipas lah. Okay, kita tunggu dia kering, maka siap lah. Dah kering nanti boleh bubuh, ni tinted kat belah depan ni. Bubuh tinted supaya nampak ngam dan cantik lah, untuk tutupkan daripada nampak gam. Okay, pakai tinted fiber ataupun tinted hitam dah cantik lah, cun lah. Okay, nampak kemas lah kan? Okay, setakat ini sajalah perkongsian Kain CDT. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran. Jika sahabat belum subscribe, boleh tekan subscribe sekarang. Subscribe itu percuma, gratis kan? Percuma je. Subscribe lah, tombol subscribe belah kanan. Dan jika nak tengok video Kain CDT seterusnya, boleh tekan video di sebelah kiri ni, ataupun tekan je logo cahaya di atas star. Tekan video, banyak ilmu-ilmu yang bermanfaat Kain CDT kongsikan. Semoga sahabat berjaya dunia dan akhirat dan menjadi orang yang terbaik. Jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu apa? Cikgu pendidikan kelajuan.